Budayawan pakaian tradisional di Malaysia Zubaidah Swal berkata pengiktirafan kebaya sebagai warisan tidak ternilai UNESCO merupakan satu penghargaan tertinggi kerana ia mengangkat busana orang Melayu yang sudah dipakai di tanah Melayu sejak sekian lama. Pengiktirafan itu juga kata Cik Zubaidah diharap dapat memberi kesedaran kepada rakyat Malaysia khususnya betapa persalinan kebaya merupakan pakaian tradisi sekian lama dalam masyarakat dan masih lagi dominan hingga ke hari ini. Dianya pernah disebut-sebut sejak di zaman di zaman kedatangan pedagang-pedagang ataupun kedatangan Portugis di Melaka sejak abad ke-15 dahulu. Dia ni pernah disebut-sebut, tetapi kita tak sedar. Sedangkan dia kesinambungannya atau dominannya dia sehingga ke hari ini. Maknanya kebaya dah hidup dalam negara kita ni lebih kurang dah beratus tahun, 400 tahun dahulu memang dah ada disebut tentang kebaya. Itu bukan senang kan untuk mengiktiraf sepasang pakaian yang dipakai oleh serumpun bangsa dalam sebuah negara gitu bukannya mudah untuk mendapat pengiktirafan. Sungguh pun sudah meraih pengiktirafan di Persada Dunia, Cik Zubaidah menekankan usaha untuk melestarikan kebaya perlu terus digiatkan dengan tekad agar dapat melanjutkan hayat busana itu. Beliau menarik perhatian kepada sesetengah negeri di Malaysia seperti Melaka dan Perlis yang melaksanakan usaha bagi menggalak warganya untuk menggayakan kebaya di acara-acara rasmi atau hari-hari tertentu. Namun di luar inisiatif sedemikian, Cik Zubaidah berkata lebih banyak yang boleh dilakukan untuk merakyatkan kebaya menjadi pakaian harian seperti satu ketika dahulu. Satu usaha ke arah mempromosi ni mestilah tegas. Kebaya di Malaysia ni dia hidup dengan adanya upacara perkahwinan masih memakai kebaya, dan selainnya ialah dia masih dipakai oleh kumpulan-kumpulan penari yang memang dominanlah memakai kebaya. Jadi maknanya promosi tentang pemakaian tu dari segi perkahwinan dan seni persembahan tadi kita tak risau, tapi bagi rakyat lah, untuk merakyatkan kebaya ni yang kita rasa kita perlu ada kesungguhannya untuk mempromosikannya agar kebaya dipakai oleh semua rakyat untuk majlis acara-acara rasmi dan sebagainya. Sementara itu, saudara, di Indonesia, pengiktirafan kebaya sebagai warisan budaya tidak ternilai UNESCO turut disambut dengan meriah. Ketua Jawatankuasa Nasional Indonesia untuk UNESCO, Dr. Itche Khadijah menyifatkan keputusan UNESCO itu sebagai lambang kebersamaan masyarakat di Asia Tenggara khususnya bagi Nusantara. Cik Ije turut terlibat dalam usaha negara Indonesia untuk mencalonkan kebaya dalam senarai UNESCO itu sejak Mei tahun lalu. Untuk Asia Tenggara ini merupakan sebuah langkah yang sangat bagus because Southeast Asia is unity in diversity. Kita memahami bahwa dengan diinskripsikan kebaya oleh 50% dari negara Asia Tenggara, negara ASEAN, ini menunjukkan bahwa kelima negara menunjukkan contoh bahwa kita semua bersaudara. Dan ini merupakan upaya baik untuk terus melanjutkan komunikasi budaya. Komunikasi budaya, bukan hanya komunikasi ekonomi, bukan hanya komunikasi politik, tetapi komunikasi budaya. Artinya kita memahami ada filosofi yang kita anut bersama untuk kedamaian dunia. Dr. Itche menambah, pengiktirafan ini harus dianggap sebagai satu batu loncatan untuk mendalami dan memahami kepribadian bangsa Asia Tenggara. Lantas, para pemimpin ASEAN menurut beliau harus melakarkan usaha demi menonjolkan nilai-nilai di sebalik kebaya agar ia tidak dipandang sekadar satu komoditi sahaja. Apa landasan filsafat yang ada di balik kebaya itu? Itu yang harus dikenalkan kepada generasi muda, sehingga generasi muda tidak hanya bangga memakai kebaya, tetapi mengerti
kenapa kebaya dienkripsi sebagai warisan budaya tak benda oleh UNESCO? Bagi saya, kebaya adalah sebuah simbol bahwa kita manusia mempunyai kebudayaan untuk tampil dengan cantik, untuk menjaga aurat, untuk menampilkan keindahan, dan itu semua ada di balik filsafat kebaya.